Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Marilah sama-sama kita belajar pendidikan Islam tahun 5, bagian hadis yang bertajuk Sayangi Pemimpin Kita. Baiklah, sebelum kita mempelajari tajuk tersebut, mari kita melihat rukun iman, yaitu ada 6 perkara. Yang pertama, percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, percaya kepada Rasul. Antaranya ialah Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, rukun Islam terdiri daripada 5 perkara. Yang pertama ialah syahadah, yaitu mengaku bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Seterusnya, dengan kepercayaan kepada Allah, pengakuan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan dan Nabi Muhammad sebagai utusan Allah, maka dari sanalah bersumbernya ajaran Islam. Yang datang daripada Allah disebut sebagai Al-Quran, dan yang datang daripada Nabi Muhammad disebut sebagai Al-Hadis. Dan kali ini kita belajar Al-Hadis yang mana mengandungi perkataan, perbuatan, dan pengakuan Nabi Muhammad SAW. Baiklah, pada kali ini kita mempelajari bagian hadis, sayangi pemimpin kita. Saya mesti menjadi pemimpin yang hebat pada suatu hari nanti. Itulah kiranya yang perlu ada dalam diri kita, di mana kita semua akan menjadi pemimpin. Tak kiralah pemimpin dalam negara, negeri, kampung, di sekolah, rumah tangga, ataupun kepada diri sendiri. Mari sama-sama kita membaca hadis ini bersama-sama. An Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslimi fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ah. Muttafaqun alaih. Bermaksud daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan Allah meridai keduanya, yaitu Abdullah dan Umar sendiri, bapaknya, bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, wajib atas seorang muslim untuk mendengar dan mentaati kepada pemimpin dalam perkara yang dia suka dan benci, selagi dia tidak diperintahkan melakukan maksiat. Apabila diperintahkan melakukan maksiat, maka tiada kewajiban untuk mendengar dan mentaati. Muttafaqun alaih. Maksudnya diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Daripada hadis ini kita dapat tahu bahawa wajib mentaati pemimpin dalam perkara baik. Hukumnya adalah wajib mentaati pemimpin dalam perkara baik. Bagaimanakah cara untuk menjadi pemimpin yang disegani? Soalan. Sebelum kita lanjutkan, mari kita lihat susunan hadis. Sesebuah hadis akan terdiri daripada sanad, matan, dan perawi. Bahagian sanad ialah bahagian yang mula sekali, matan di tengah-tengah, dan perawi di hujung. An Abdullah bin Umar, di sana ada nama yaitu Abdullah dan Abdullah bin Umar. Ya. Kemudian itu disebut sebagai sanad. Abdullah bin Umar adalah sebagai sanad yang menyampaikan hadis daripada Rasulullah SAW, disebut sebagai sanad. Lepas tu as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslimi fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ah. Ini adalah matan ataupun teks hadis. Bahagian terakhir muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Muttafaqun alaih adalah satu istilah yang khas, maksudnya sama-sama diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim, perawi hadis tersebut. Baiklah, siapakah itu pemimpin? Pemimpin ialah orang yang dipertanggungjawabkan untuk mengetuai serta memimpin sesebuah kumpulan, persatuan, organisasi atau negara. Baiklah, pemimpin budiman ataupun pemimpin yang baik, ciri-cirinya adalah seperti beriman kepada Allah sebagai seorang mukmin, amanah yaitu bertanggung jawab, bersikap adil, menjauhi rasuah, mengelak perpecahan. Seterusnya, cara mentaati pemimpin. Cara mentaatinya adalah patuh kepada pemimpin yang beriman dan bertakwa.
yang beriman dan bertakwa. Yang kedua, pilih pemimpin yang adil dan amanah, supaya kita boleh mentaatinya dengan baik. Yang ketiga, menasihati dengan penuh hikmah, dengan penuh bijaksana. Bukan dengan emosi, ya, tetapi dengan penuh hikmah, kebijaksanaan. Seterusnya, sentiasa mendoakan kesejahteraan pemimpin dan juga semua orang, dan juga diri sendiri. Menghargai jasa dan pengorbanan, terutamanya para pemimpin. Apakah kepentingan mentaati pemimpin? Kepentingannya ialah mengeratkan hubungan, yaitu antara para pemimpin dengan rakyat. Yang kedua, mengembangkan syiar Islam. Dapat mengembangkan syiar Islam. Yang ketiga, menjamin keharmonian negara. Yang keempat, memantapkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, disegani dan dihormati oleh orang lain, masyarakat lain, negara lain, ya, seluruh pihak lain. Yang terakhir, mengelakkan pergaduhan dan perselisihan. Inilah betapa pentingnya kita mentaati. Baiklah, demikianlah tadi pelajaran hadis tahun 5 yang bertajuk Sayangi Pemimpin Kita. Oke, masihkah ingat atau tidak? Coba uji minda. Apakah dua sumber utama ajaran Islam? Dia adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Hadis ialah perkataan, perbuatan, dan pengakuan Nabi Muhammad SAW. Sesebuah hadis mengandungi sanad, matan, dan perawi. Hadis penting kerana ia merupakan sumber hukum yang apa? Yaitu yang kedua selepas Al-Quran. Nyatakan 3 ciri pemimpin yang baik. Apakah cirinya? Seperti beriman, amanah, bersikap adil. Nyatakan 3 cara mentaati pemimpin. Macam mana? Mentaati pemimpin, patuh kepada pemimpin dalam perkara yang baik. Pilih pemimpin yang baik, yang adil. Kemudian cara yang lain ialah menghormati para pemimpin, melakukan apa yang diperintahkannya. Ketiga, nyatakan 3 kepentingan mentaati pemimpin. Kepentingannya adalah dia adalah sebagai bagian daripada menjalankan perintah agama, memantapkan keimanan, dan juga boleh menjamin keharmonian negara, dan lain-lain. Demikianlah tadi pelajaran kita tentang hadis sayangi pemimpin kita. Mari sama-sama kita amalkannya, yang mentaati pemimpin yang baik, ya, selagi mana dia mengarahkan kepada yang baik. Jadikan sebagai cara hidup kita untuk mentaati pemimpin. Demikianlah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.